Okay. So, yang pertama sekali, nyanyikan lagu favorite Bollywood anda. Tumpas air. Duet dilarang. Itu pagal he, rindu wala he, itu pagal he. Ham tum teng ding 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 ucapan dalam logat negeri selain dari negeri asal korang. Okey, saya dulu. Okey. Jangan lupa saksi ke ceria popstar. Lemacet dia ni. Roni pula. Kau dulu. Hang kedah. Ampun jangan lupa saksikan ceria popstar musim ketiga. Setiap Jumaat setiap 9 malam. Start 1 Mei lah. Jangan lupa. Dah macam nak iklankan lah. Kenapa? Sepadan. Azamah? Dan malai kau jangan nak kebongak. Dan nak korban. Kau semua jangan lupa. Tengok ni apa tu. Ceria popstar. Jangan lupa untuk saksikan ceria popstar diary 8:30 malam tau. Setiap Jumaat. Dan konsertnya sama juga selepas diary iaitu pukul 9 malam setiap Jumaat. Hanya di Astro Ceria. Bermula 1 Mei. Hanya di Astro Ceria dan juga Astro Maya HD. Saya copy paste Stacy punya. Bye-bye.